Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang ke Jejak Warisan Nusantara, tempat kita menyingkap kisah lama yang membentuk tanah air kita. Dalam episode kali ini, kita akan menyelusuri pengaruh Hindu-Buddha di Kedah Tua. Dari pedagang laut, kuasa raja, seni bina candi, tulisan dan bahasa, hingga kehidupan rakyat biasa. Mari kita buka lembaran sejarah dan lihat bagaimana budaya asing ini meninggalkan jejaknya di bumi Kedah. Bersama saya, kita hayati perjalanan masa, di mana perdagangan, agama, dan budaya bertemu, membentuk masyarakat yang unik dan berlapis-lapis. Sejarah Kedah Tua tidak dapat dipisahkan daripada laut. Laut bukan sekadar bentangan air, tetapi jalan raya dunia purba. Dari situlah pedagang datang, membawa barang dagangan, berita, dan juga budaya. Sekitar abad pertama Masehi, pedagang dari India sudah pun menjejakkan kaki ke pesisir utara Semenanjung. Bagi mereka, Kedah ialah lokasi strategik, ibarat pintu masuk menuju ke timur. Di sebelah barat, India dan Teluk Parsi menunggu. Di sebelah timur pula, tanah emas, rempah, dan sutra menanti. Kedah menjadi pelabuhan persinggahan penting di tengah-tengah laluan itu. Apa yang membuatkan Kedah begitu istimewa? Pertama, kedudukannya di Selat Melaka, jalur sempit yang menghubungkan lautan Hindi dengan Laut Cina Selatan. Kedua, kekayaan alamnya. Besi dari Sungai Batu, hasil hutan, dan mungkin juga biji emas menjadi daya tarikan. Ketiga, sungai-sungai yang mengalir dari pedalaman membuka jalan masuk ke daratan. Pedagang laut boleh naik ke hulu, bertemu dengan masyarakat tempatan, dan berdagang lebih jauh. Hubungan awal ini tidak berlaku sekaligus. Ia bermula dengan pertukaran barang. Pedagang India membawa manik, kain, dan barang perhiasan. Sebagai balasan, mereka mendapat hasil tempatan seperti besi, kayu, dan rempah. Tetapi bersama barang dagangan itu, turut datang cerita, kepercayaan, dan simbol. Bayangkan suasana pelabuhan Kedah pada waktu itu. Kapal layar dari India berlabuh, bersama pedagang berkulit gelap, berpakaian kain panjang. Mereka disambut oleh orang tempatan yang mungkin masih percaya pada roh gunung dan sungai. Bahasa berbeza, adat berbeza. Tetapi karena sama-sama mencari untung, mereka belajar untuk saling memahami. Dan dari hubungan perdagangan inilah, lahir juga hubungan kekeluargaan. Ramai pedagang India tidak pulang ke tanah asal mereka. Mereka menetap di Kedah, berkahwin dengan wanita tempatan, lalu beranak pinak. Dari sinilah wujud keturunan campuran, yang akhirnya menjadi sebahagian daripada wajah masyarakat Kedah hingga hari ini. Ringkasnya, permulaan hubungan ini adalah tentang perdagangan, tetapi cepat berkembang menjadi sesuatu yang lebih mendalam. Perkawinan, keluarga, dan budaya baharu. Dari sekadar pasar tepi laut, Kedah perlahan-lahan menjadi jambatan peradaban. Tempat di mana India bertemu Nusantara, bukan hanya sebagai pedagang, tetapi juga sebagai keluarga. Jika perdagangan membuka pintu hubungan awal, maka istana menjadi tempat pengaruh Hindu-Buddha berakar paling kuat. Bagi raja dan golongan elit Kedah Tua, pengaruh ini bukan sekadar soal kepercayaan, tetapi strategi politik, cara untuk mengangkat kedudukan mereka ke tahap yang lebih tinggi. Konsep paling penting ialah Deva Raja. Raja dianggap bayangan dewa di bumi. Dari India, simbol ini dibawa masuk, lalu diadaptasi oleh raja-raja. Dengan memakai gelaran atau lambang tertentu, raja bukan sekadar pemerintah duniawi, tetapi juga dianggap memiliki kuasa suci. Ini memberikan legitimasi politik yang sukar dicabar. Peranan Sami pula tidak boleh dipandang ringan. Mereka bertindak sebagai penasihat, penjaga ilmu, dan pelaksana upacara keagamaan. Di istana, Sami Hindu atau pendeta Buddha menjadi orang tengah yang menghubungkan raja dengan dunia roh dan dewa. Kehadiran mereka menjadikan pemerintahan bukan sekadar kuasa pedang, tetapi juga kuasa simbol dan upacara. Bayangkan suasana upacara besar di Istana Kedah Tua. Raja duduk di singgasana,
dengan pakaian kebesaran, sementara asap kemenyan memenuhi ruang. Sami membaca mantera dalam bahasa Sanskrit, mempersembahkan air suci, bunga, dan api. Upacara ini bukan sekadar ritual keagamaan, ia adalah teater politik, menunjukkan kepada rakyat bahwa raja adalah manusia pilihan, berkat restu dewa. Simbol-simbol dewa Hindu-Buddha mula muncul di istana. Arca Vishnu, Shiva, atau Bodhisattva ditempatkan sebagai lambang kuasa dan pelindung. Hiasan istana mungkin meniru motif India, dengan ukiran teratai, kalamakara, atau stupa mini. Semua ini menjadi bahasa kuasa, tanda bahwa raja bukan sekadar orang biasa, tetapi bahagian daripada kosmos suci. Namun, pengaruh ini tidak sampai kepada semua lapisan masyarakat. Ia terutama milik istana dan golongan elit yang rapat dengan kuasa politik. Bagi rakyat biasa, mereka mungkin hanya melihat dari jauh, atau sekadar mendengar gema mantera dari dalam istana. Tetapi bagi raja, inilah senjata politik. Ringkasnya, pengaruh Hindu-Buddha di istana bukan sekadar soal kepercayaan baru. Ia adalah alat kuasa. Dengan Deva Raja, dengan Sami, dengan upacara, dan dengan simbol dewa, Raja Kedah Tua membina gambaran dirinya sebagai pemerintah yang suci, bayangan dewa di bumi. Jika istana menjadi pentas upacara, maka tanah Kedah menjadi papan batu yang menyimpan jejak. Pengaruh Hindu-Buddha paling jelas kelihatan dalam seni bina dan tapak ibadat. Inilah bukti yang tidak boleh dipadam, walau beribu tahun berlalu. Di Lembah Bujang, ratusan tapak arkeologi ditemui. Yang paling terkenal ialah candi, binaan suci yang berfungsi sebagai tempat pemujaan dewa atau Buddha. Candi-candi ini tidaklah sebesar Borobudur atau Angkor, tetapi cukup untuk menunjukkan bahwa ajaran Hindu-Buddha berakar di bumi Kedah. Candi-candi awal biasanya dibina daripada batu bata merah. Walaupun rapuh di mamah masa, susunannya masih dapat dikenali. Ada juga yang menggunakan batu laterit, malah sebahagiannya bercampur batu sungai tempatan. Bentuknya sederhana, tapak persegi dengan tangga kecil dan pelantar di atasnya. Di situ mungkin diletakkan arca dewa atau relik suci. Antara contoh penting ialah Candi Bukit Batu Pahat, yang dianggap salah satu struktur paling utuh di Lembah Bujang. Disinilah ditemui arca Vishnu dan tinggalan yang berkait dengan upacara Hindu. Di tapak lain pula dijumpai serpihan stupa kecil, menunjukkan bahwa ajaran Buddha juga pernah bertapak. Bayangkan suasana pada masa itu. Sebuah candi kecil berdiri di tepi sungai dengan asap kemenyan naik ke udara. Sami membaca mantra, pedagang berdoa sebelum belayar, dan raja mungkin hadir dalam upacara penting. Candi menjadi pusat bukan sahaja agama, tetapi juga politik dan perdagangan, lambang hubungan Kedah dengan dunia luar. Ukiran dan arca yang ditemui juga berbicara. Ada arca Vishnu, Bodhisattva, bahkan fragmen tulisan Sanskrit. Walaupun sebahagiannya rosa, ia membuktikan bahwa seni dan simbol India telah diadaptasi di sini. Menariknya, ada unsur tempatan juga dicampur. Misalnya penggunaan motif alam sekitar atau teknik batu bata khas Kedah. Ringkasnya, seni bina dan candi di Kedah Tua adalah saksi bisu. Ia menunjukkan bahwa pengaruh Hindu-Buddha bukan sekadar singgah di pelabuhan, tetapi benar-benar dibina di tanah ini. Dan hari ini, runtuhan candi itulah yang menjadi bukti paling nyata bahwa Kedah pernah berdiri sebagai pusat peradaban bercorak Hindu-Buddha di Nusantara. Salah satu warisan paling halus tetapi mendalam daripada pengaruh Hindu-Buddha ialah tulisan dan bahasa. Jika candi adalah bukti yang dapat dilihat, maka tulisan adalah bukti yang dapat dibaca, walaupun sekadar serpihan di atas batu, logam, atau tanah liat. Kedah Tua ialah salah satu pintu masuk awal tulisan India kuno ke Nusantara. Inskripsi yang ditemui di Lembah Bujang menunjukkan penggunaan aksara Pallava dari India Selatan.
Tulisan ini digunakan untuk menyalin mantera, inskripsi peringatan, atau dedikasi kepada dewa. Walaupun tidak banyak yang ditemui, setiap huruf yang kekal membuktikan adanya hubungan intelektual antara India dan Kedah. Bahasa yang digunakan pula ialah Sanskrit. Dalam dunia purba, Sanskrit bukan sekadar bahasa. Ia dianggap suci, bahasa kitab, bahasa dewa. Di Kedah, penggunaan Sanskrit menunjukkan bahwa raja dan Sami ingin menghubungkan diri mereka dengan tradisi besar India. Sanskrit memberi wibawa, menjadikan sesuatu upacara atau peringatan tampak lebih agung. Namun, pengaruh ini tidak berhenti di situ. Beberapa istilah Sanskrit akhirnya meresap masuk ke dalam bahasa Melayu. Kata-kata seperti raja, desa, syurga, bahasa, agama, bahkan mantra berasal daripada akar Sanskrit. Walaupun Islam kemudian membawa gelombang bahasa Arab, jejak Sanskrit tetap kukuh dalam kosakata Melayu hingga hari ini. Bayangkan seorang Sami atau juru tulis di Kedah tua. Dengan alat tulis sederhana, mereka menggoreskan huruf palava di atas batu peringatan. Tulisan itu mungkin menyebut nama raja, dewa yang dipuja, atau doa bagi kesejahteraan pelayaran. Bagi masyarakat sekitarnya yang masih buta huruf, huruf-huruf itu tampak misteri, seakan lambang kuasa asing, penuh rahasia. Ringkasnya, tulisan dan bahasa adalah jambatan intelektual. Dari India ke Kedah, ia bukan sahaja membawa aksara dan istilah, tetapi juga konsep tentang kuasa, agama, dan dunia suci. Dan hingga hari ini, warisan itu masih hidup dalam setiap kata Melayu yang berakar daripada Sanskrit. Walaupun pengaruh Hindu-Buddha kuat di istana dan golongan elit, tidak semua masyarakat Kedah menerima ajaran ini tanpa soal. Penolakan berlaku secara terbuka atau tersirat, terutama di kalangan rakyat biasa yang masih setia kepada adat nenek moyang. Bagi mereka, dewa-dewi India dan upacara istana kadang-kadang tampak asing atau terlalu rumit. Sesetengah ritual dianggap tidak praktikal atau bertentangan dengan kepercayaan lama yang menghormati roh gunung, sungai, dan padi. Selain itu, penolakan juga muncul daripada konflik kepentingan. Golongan elit menggunakan Hindu-Buddha sebagai alat politik untuk meneguhkan kuasa. Sementara rakyat biasa kadang-kadang merasakan simbol dan upacara itu hanya memperkukuh status raja tanpa memberi manfaat langsung kepada kehidupan mereka. Contohnya, beberapa kampung menolak amalan korban haiwan atau ritual tertentu yang dibawa Sami dan mengekalkan versi upacara mereka sendiri. Lebih sederhana, berfokus pada sawah, sungai, dan keluarga. Namun, penolakan ini bukan bermakna pemutusan hubungan sepenuhnya. Banyak unsur masih diadaptasi, disesuaikan dengan dunia tempatan. Inilah yang menjadikan Kedah tua unik. Percampuran antara penerimaan dan penolakan, di mana rakyat menapis pengaruh luar agar sesuai dengan nilai dan kepercayaan mereka sendiri. Ringkasnya, penolakan bukan sahaja soal agama atau budaya, tetapi juga soal kuasa, identiti, dan kelangsungan hidup masyarakat tempatan. Ia menunjukkan bahwa walaupun ideologi besar datang dari luar, rakyat tetap mempunyai suara untuk memilih, menolak, atau menyesuaikan diri. Seiring berlalunya masa, Kedah tua mula melihat kedatangan pengaruh baru, Islam. Pedagang Arab dan Gujarat datang bukan sahaja membawa barang dagangan, tetapi juga ajaran agama yang menekankan tauhid, sholat, dan zakat. Perubahan ini berlaku secara perlahan. Tidak ada penggulingan tiba-tiba terhadap tradisi Hindu-Buddha. Sebaliknya, masyarakat dan golongan elit mula menyesuaikan diri. Beberapa ritual lama digantikan dengan doa dan sholat, namun lambang kuasa raja tetap wujud, kini berlandaskan legitimasi Islam. Istana Kedah menjadi pusat penyebaran Islam. Raja-raja mula memeluk agama baru,
menggunakan ajaran Islam sebagai alat kuasa politik. Sami dan pedagang Islam pula menjadi penasihat, memperkenalkan hukum dan adat baru yang selaras dengan syariah. Bagi rakyat biasa, Islam hadir melalui interaksi harian, sholat, puasa, dan perdagangan dengan pedagang Muslim. Sedikit demi sedikit, unsur Hindu-Buddha bercampur dengan identiti baru, membentuk budaya Melayu Islam yang unik di Kedah. Ringkasnya, jalan ke era Islam bukan penghapusan sejarah, tetapi transformasi. Kedah tetap menjadi pintu dunia, pusat perdagangan dan pertembungan budaya. Namun kini, identitinya tertumpu pada Islam, membentuk masyarakat yang lebih berdaulat, berjiwa baru, dan penuh harapan. Dan itulah pengaruh Hindu-Buddha di Kedah Tua, dari istana hingga rakyat biasa, dari candi hingga tulisan. Semuanya meninggalkan jejak yang masih dapat kita rasai hingga kini. Namun, sejarah tidak berhenti di sini. Sebelum kita menyelusuri zaman Islam di Nusantara, mari kita lihat dahulu era Sriwijaya, kuasa maritim yang menghubungkan Nusantara dengan dunia sekeliling dan menjadi jembatan bagi agama dan perdagangan baru. Jangan lupa untuk terus mengikuti jejak warisan Nusantara, karena setiap episode membawa kita lebih dekat dengan akar sejarah tanah air kita.